Bertemu kembali. Antara fokus negeri di bawah bayu, Sabah peruntuk lebih 100 juta ringgit untuk pembangunan belia serta kemajuan negeri. Langsung bersama Suaran Shah. Silakan. Baik, Otto. Kerajaan negeri memperuntukkan 100.17 juta ringgit untuk perbelanjaan mengurus serta pembangunan belia dan kemajuan sukan tahun ini. Daripada jumlah itu, 16.89 juta ringgit diperuntukkan untuk melaksana pelbagai program dan aktiviti kepimpinan, kemahiran dan keusahawanan. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jin Noor berkata, ia antara lain bertujuan memperkasa golongan belia bagi mencapai kesejahteraan dalam bidang sosioekonomi sejajar dasar belia Sabah. Demikian ucapan Datuk Haji Ji dalam perasmian Majlis Apresiasi Cerna Minda Pendidikan Pencegahan Dadah 2023-2024 di Kota Kinabalu. Teks ucapan disampaikan Menteri Belia dan Sukan Datuk Elron Angin. Mengenai program ini, Datuk Haji Ji mahu program anjuran Majlis Belia Sabah MBS, Jabatan Pendidikan Negeri Sabah JPNS dan Agensi Anti Dada Kebangsaan AADK ini diperluas ke peringkat akar umbi. Program ini membolehkan MBS, JPNS dan AADK memperhebat kempen lebih baik cegah penyalahgunaan dada dalam kalangan belia. Penyalahgunaan dadah bukan sahaja mendatangkan kemudaratan kepada kesihatan fizikal, mental, emosi dan tingkah laku, malah turut menyumbang kepada gejala sosial lain termasuk perlakuan jenayah. Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sabah Giants diminta merancang pelaksanaan pembangunan dakwah dan pemerkasaan persatuan mualaf di negeri ini. Ia bagi membolehkan golongan berkenaan dapat mempelajari aspek keagamaan dengan lebih mendalam. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Datuk Muhammad Arifin Muhammad Arif berkata ketika ini terdapat 74 kelas bimbingan mualaf di seluruh Sabah. InsyaAllah pada tahun hadapan kita minta kepada JAIN dan MUIS menambah lagi sehingga 80 untuk memudahkan mualaf di seluruh daerah mendapat bimbingan dekat dengan mereka. Di samping yang sangat penting ialah JAIN itu sendiri sentiasa berusaha di seluruh daerah untuk memberikan panduan-panduan kepada persatuan atau kepada kelas-kelas mualaf ini. Beliau yang juga Exco Pendidikan dan Hal Ehwal Agama Islam Negeri ditemui media dalam program Mahrajan Amal Islami Mualaf kali keempat peringkat negeri Sabah 2024 di Kota Kinabalu. Terdahulu ketika berucap, Dato' Arifin menyarankan para da'i memperbagaikan kaedah penyampaian ajaran Islam termasuk menggunakan peranti elektronik seiring dengan perkembangan teknologi masa kini. Mahrajan kali ini yang disertai 170 peserta menyaksikan bahagian pantai barat utara sebagai johan keseluruhan. Bahagian tersebut akan mewakili Sabah ke Mahrajan Amal Islami peringkat kebangsaan yang akan berlangsung di Perak Oktober depan. Ibu bapa perlu menyokong dan menggalakkan anak-anak melanjutkan pengajian dalam bidang pendidikan dan latihan teknikal dan vokasional TVET. Timbalan Menteri Pendidikan Tinggi Datuk Mustafa Sakmod berkata, program berkenaan tidak wajar menjadi pilihan terakhir kerana ia menyediakan peluang pekerjaan yang luas. Statistik menunjukkan 95% pelajar yang memasuki institusi TVET di negara ini mendapat pekerjaan atau menjadi usahawan berjaya selepas tamat pengajian. Datuk Mustafa berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan penutupan program Upaya Bakat dan Program Kolaborasi Industri KKSSP 2025 di Kolej Komuniti Sempurna. Mengenai Kolej Komuniti Sempurna KKS, Datuk Mustafa berkata, kolej berkenaan memerlukan kampus tetap di kawasan lebih luas demi keselesaan pelajar dan kakitangan. Saya telah buat lawatan di sini dan saya lihat premis ini agak kecil. Bila kecil, dia tidak dapat menampung minat pelajar-pelajar yang ada sekitar ini untuk belajar. Jadi mereka pun tidak mau untuk keluar daripada daerah. Jadi kita perlukan ruang yang besar supaya dapat menampung keperluan masyarakat sekitar Sempurna inilah. Pada masa ini, KKS beroperasi di bangunan kedai Pekan Sempurna yang sempit serta tidak mampu menampung jumlah pelajar yang ramai.
Pemilihan Sabah sebagai perintis penganjuran persidangan setiausaha-setiausaha Parlimen dan Dewan Undangan Negeri DUN se-Malaysia mencerminkan kepentingan negeri ini dalam lanskap pentadbiran negara. Ia juga dilihat sebagai testimoni semangat kerjasama yang mampu menggerakkan Malaysia ke hadapan. Speaker DUN Sabah Datuk Seri Panglima Kazim M. Yahya berkata persidangan ini antara platform memperkukuh hubungan serta berkongsi pengetahuan dan pengalaman antara setiausaha Parlimen dan DUN untuk kelancaran pentadbiran negara. Kita mesti ingat, Dewan Legislatif ini ialah bukan punya jabatan atau kementerian. Ia satu institusi yang merangkum untuk membentuk kerajaan. Salah satu tiga cabang yang membentuk kerajaan. Dan tugas dia ialah berbeda daripada lain-lain kementerian atau jabatan. Dan penting untuk seorang sesetengah dewan ialah orang yang non-partisan lah. Dia bekerja untuk dewan, bukan untuk mana-mana parti atau pihak kerajaan. Beliau ditemui media selepas merasmikan persidangan berkenaan di DUN Sabah. Dato' Kazim berharap persidangan dua hari yang akan berakhir esok ini dapat dimanfaatkan sepenuhnya dalam mempertingkat perkhidmatan di kawasan Parlimen dan DUN masing-masing. Lembaga Hasil Dalam Negeri Hasil menggalakkan syarikat berpendapatan kurang daripada RM100 juta untuk menyertai sistem e-invoice lebih awal sebelum pelaksanaannya pada 1 Januari 2025. Ketua Pegawai Eksekutifnya Datuk Dr. Abu Tariq Jamaluddin berkata penyertaan lebih awal dalam sistem berkenaan akan memudahkan urusan pihak syarikat. Bagaimanapun katanya, Hasil sedia membantu mana-mana syarikat yang mengalami kesukaran untuk memastikan mereka menghantar e-invoice berkenaan. So, kepada semua yang lain, kita galakkan lah for them to join the system early. Walaupun dia masih belum lagi kan, 1 Januari untuk yang 25 juta dan 100 million kepada 100 million dan tahun depan kepada yang lain. Tapi mereka dah boleh gunakan sistem ini untuk membiasakannya. Beliau ditemui media selepas Majlis Haiti Ketua Pegawai Eksekutif Hasil bersama media Sabah di Kota Kinabalu. Mengulas lanjut, Datuk Dr. Abu Tariq memaklumkan sejak sistem e-invoice dilaksana, pihaknya menerima lebih 3 juta e-invoice daripada syarikat-syarikat berpendapatan lebih RM100 juta. Inisiatif e-invoice di bawah rancangan Malaysia ke-12 diperkenal seiring Pelan Hala 7 Strategik E-Dagang Kebangsaan 2.0 dan Program Mangkin Malaysia Digital. Ia bertujuan meningkatkan tahap pematuhan cukai, seterusnya membantu kerajaan menangani isu ekonomi bayangan. Baik, saudara, setakat ini perkongsian dari Negeri di Bawah Bayu. Terus ikuti lebih banyak perkembangan semasa dalam negara bersama Otto. Malaysia Madani, Jiwa Merdeka. Silakan, Otto. Terima kasih, suara langsung dari Sabah.